Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi digesa bertanding merebut jawatan Ketua Pemuda UMNO pada pemilihan kali ini. Calon Naib Ketua Pemuda UMNO bahagian Simpang Renggam, Syed Muhammad Kazim Syed Nasir berkata, On Hafiz disifatkan paling layak kerana memiliki pengalaman dalam parti dan mampu mentadbir Johor. Katanya imej bersih yang ditampilkan cicit pengasas UMNO itu mampu menarik lebih ramai golongan belia kepada parti sekaligus membawa perubahan dan era baru kepada pemuda UMNO. On Hafiz mula terlibat dalam parti pada tahun 2013 sebagai Ketua Pemuda UMNO bahagian Sembrong. Pada masa sama, beliau memegang jawatan sebagai Esko Pemuda UMNO serta setiausaha politik kepada Menteri Pertahanan ketika itu, Datuk Sri Hishamuddin Hussein. On Hafiz kemudiannya diberikan tempat untuk menjawat jawatan Naib Ketua UMNO bahagian Simpang Renggam pada tahun 2018 sebelum menang dalam pilihan raya umum ke-14 sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri Layang-Layang, katanya ketika dihubungi pada Isnin. Selain itu, katanya On Hafiz juga pernah dilantik sebagai Esko belia